Hampir 3 tahun tidak sertai sebarang kejohanan akibat kecederaan. Bekas juara dunia 2017 Cheong Jun Hoong membuat kejutan apabila penampilan pertamanya dalam aksi kompetitif berjaya membawanya ke temasya Sukan Olimpik Tokyo. Jun Hoong mengimbau detik manisnya di Piala Dunia lalu yang menyaksikan beliau meraih tempat pertama ketika pusingan kelayakan. Jun Hoong, congrats for qualifying to the Olympics. So, hampir 3 tahun you tak ada kejohanan and your first tournament, you terus dapat qualify ke Olympic. At that time, macam mana you rasa? Time dapat tu? Dapat tu rasa lega of course, sebab memang dah lama tak keluar untuk kejohanan kan. So, kind of good achievement lah. Macam mana for your dives, what do you think about your dives lah at that time? Masa tu lah, actually ada sikit blur. but I'm quite happy that saya dapat habis in a very good way within the 15 lah. Of course, masa tu saya ada kesilapan, which is banyak unsur jugalah. So from your dives tu, you rasa for now before Olympic apa yang you kena improve? Apa yang saya kena improve for? Saya rasa banyak. Sebab dari pertandingan ni nampaklah ada kekurangan, boleh belajar dari kesilapan. So it's a very good thing that saya dapat catch the kesilapan lah, supaya saya boleh memperbaiki dalam masa yang sebelumnya. So yang saya kena naik taraf sikit banyak lah bagi saya. Saya rasa dari segi ability, strengthening dengan teknik pada skill dan juga konsistensi. Olimpik lah, tapi after that bila Pandalela menang gol, you ada rasa tercabar tak? Macam maybe more motivation ke or macam mana? Cabar. Bagi saya, actually saya quite tenang lah. Of course, it's a good thing lah sebab Malaysia diving team dah dapat peringkat. It's a very positive thing lah after so many things, COVID pandemic thing. Then bagi saya rasa apa yang saya perlu fokus adalah what bye-bye thing lah. Which is what I need to focus, what I need to upgrade. Itulah saya rasa paling important lah bagi saya. Okay. Jadi, tak bisa sangat saya nak buat yang terbaik lah.